Tu kat jalan lah. Tinyo bang. Wah, go! Ikannya! Iko ya dua. Dua. Wah. Go. Ai. Oi. Gile! Puta lagi dah lama. Aku alih. Dia balik Bali ya. Aku kena kayu ni dia. Itu dia yang kuat.
Betul. Kau bawa akunya. Itu kat jalan lah. Tinyo bang. Pulang bawa tu dah. Hei! Hei! Go! Iyo! Iyo lah! Taruh tu! Iko yo! Iko yo! Iko yo tu! Dua yo tu! Dua! Dua! Iko yo tu! Dua yo tu! Dua! Kocoknya! Iyo! Taruh tu! Iko yo tu! Taruh yo tu! Iyalah! Film cantik kau, film cantik!
Go! Ikanyo! Go! Ikanyo! Cakau!